pengundi mungkin mahu menghukum Idris Harun yang dilihat tiada pendirian dan kesetiaan pada parti. Idris Harun adalah seorang pemimpin UMNO yang berpengalaman dan pernah menjadi Ketua Menteri Melaka selama satu penggal. Bolehlah dikatakan bahawa Idris Harun ini seorang pemimpin yang banyak menabur jasa bakti sewaktu beliau memimpin Kerajaan Negeri Melaka. Dalam tinjauan saya di Negeri Melaka, selepas Tuan Yang Terutama mengisytiharkan pembubaran Dewan Undangan Negeri, dapatan kajian menunjukkan bahawa Idris Harun seorang yang masih mempunyai pengaruh yang boleh dikatakan masih tinggi di Negeri Melaka ini. Beliau menduduki ranking yang ketiga selepas Datuk Seri Sulaiman Ali dan juga Adli Zahari. Dan Idris Harun sekarang bertanding sebagai calon Pakatan Harapan di Dewan Undangan Negeri Asahan. Saya dimaklumkan bahawa beliau sebenarnya berasal daripada Asahan dan tinjauan di Asahan juga menunjukkan pengaruh Datuk Seri Idris Harun ini agak tinggi, dan saya berkeyakinan bahawa Datuk Seri Idris Harun mempunyai peluang yang besar untuk memenangi kursi Asahan ini, lebih-lebih lagi apabila berlaku pertemuan tiga penjuru di antara Pakatan Harapan yang diwakili oleh Datuk Seri Idris Harun dan juga calon-calon daripada Perikatan Nasional dan Persatuan Nasional serta calon-calon lain. Bagi kawasan N10 Asahan di daerah Jasin, kawasan ini bolehlah dikatakan sebagai semi-urban, separa bandar dengan komposisi kaum Melayunya 75 hingga ke 80%, dan ia juga dirujuk sebagai kawasan penduduk berpendapatan rendah dan sederhana. Masih lagi kebanyakan penduduknya masih terlibat aktif dengan pekerjaan yang bersifat agriculture, adanya sektor pelancongan. Kalau kita lihat ada air terjun Asahan, taman tema semua. Asahan adalah kawasan kuat BN kalau kita lihat kepada susur masa, dari tahun 2004 hingga 2008, Don N10 Asahan ini dikuasai oleh BN MIC iaitu Raghavan Raman, dan pada 2008 hingga 2013 kita perhatikan MIC BN juga iaitu Dato' R. Perumal. Bermula 2013 hingga 2018, Adun Asahan ialah Abdul Ghaffar Atan, juga daripada BN. Kalau bertanya tentang apakah nasib Idris Harun, Idris Harun di N10 Asahan ini berdepan dengan pertandingan 6 penjuru. 3 bebas, wakil BN adalah Harun Nizam Ruslan dan wakil PN adalah Danish Anak Laki Basin. Bolehlah kita gambarkan bahawa Idris Harun akan berdepan dengan cabaran sukar untuk menang. Tambahan pula dengan faktor demografi komposisi Melayu, ia melebihi 80%. Ianya juga dari segi susur masa dan sejarahnya adalah kubu kuat BN. Pengundi mungkin mahu menghukum Idris Harun yang dilihat tiada pendirian dan kesetiaan pada parti. Semuanya kerana kepentingan boleh berubah. Walaupun secara keseluruhan kita lihat Pakatan Harapan mempunyai peluang yang besar di Melaka, tapi bagi kawasan di mana faktor demografinya terdiri daripada orang Melayu yang lebih besar, peratusannya 80% ke 90%, maka kelebihan ini kalaulah sejarahnya kuat BN, maka mungkin agak sukar untuk PH menawannya. Bagi kawasan bandar, kemungkinan besar peluang PH adalah jauh lebih baik dan selesa untuk menang.